السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد أبده ورسوله اللهم صلِّ على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم مبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب شرح لي صدري وسر لأمري وهل الأقدام من لسان يفقه قولي أما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita berkumpul pada malam ini seperti biasa Isnin uh, malam Selasa setiap minggu kita akan mengambil uh, tentang fik asmaul husna fik nama-nama Allah Taala yang terbaik Kerana kita mengenal Allah Taala dengan nama dan sifat dia dan inilah jalan terbaik untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah Taala dikenali dengan gaib bukan dengan nampak so apa yang dia, dia beri kepada kita sifatnya uh, dan juga dan juga namanya itulah sebenarnya yang Aa, kita patut uh, pelajari Bagi kenal Allah Ta'ala dengan lebih Lagi Kadang-kadang kita mungkin Tak melihat sesuatu Tapi bila digambarkan kepada kita Dengan ciri-cirinya Nampak depan kita Kita kata Eh ini kawan aku cakap Kan Dengan muka Dengan seseorang Kita tak nampak orang tu Tapi orang tu bagi tahu Sifat Sifat kawan tersebut Tinggi dia Kulit dia kalah apa Suara dia macam mana Dia nampak Eh inilah Yang kawan kita cakap tak nampak tapi kita boleh kenal. Ha, itu pentingnya sebenarnya. Dan lebih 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 apa uh, panggil apa? Uh, lebih detail lagi kerana Allah Subhanahu Taala setiap namanya adalah sifat. Bukan nama hanya sebagai nama. Kadang-kadang kalau kita kata pada makhluk nama itu mungkin lambang, bukan uh, sifat. Uh, bukan sifat. Nama itu mungkin gelaran, tapi bukan sifat. Tapi tentang nama Allah Subhanahu Wa Taala setiap nama Allah Taala tu mengandungi sifat bukan ada yang sampai pada afal ya, bukan hanya setakat nama bukan sekadar nama baik so alhamdulillah pada minggu yang lepas kita ambil berkenaan dengan nama Allah Taala Al Hamid Al Hamid maksudnya yang terpuji yang amat terpuji maksudnya pada apa segala uh, nama Allah uh, pada, pada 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 sifat Allah pada afal Allah pada zat Allah semua sekali Allah Taala adalah amat Terpuji. Kita terpuji tadi pada semua sekali. Tidak ada pada satu sudut saja. Maka terpuji kita kata kita bagi dua kan. Pujian ni sebab kerana uh, benda, perkara baik yang kita dapat daripada seorang, maka dia dianggap sebagai syukur. Bila kita orang buat baik pada kita. Lepas, orang uh, tu buat baik, kita puji orang yang buat baik. Kita bagi syukur. Kita puji uh, sebab kita dapat kebaikan. Satu lagi adalah pujian uh, yang berlaku sebab kelayakan atau kesempurnaan yang ada pada sesuatu. Ha, contoh macam kereta cantik. Kita tengok macam, cantik kereta ni. Awak punya ke? bukan. Tapi cantiknya kereta. Kita puji walaupun bukan kita punya. Ha, jadi Allah SWT mempunyai kelayakan untuk kedua sekali. Pertama kerana anugerah dan nikmat diberikan. Dan kedua kerana... Um, sifat kesempurnaan yang ada pada dirinya yang, yang melayakkan dia untuk terpuji daripada semua aspek. Okay, so itu selesai Alhamdulillah. <coughs> so malam ni insyaAllah kita akan sambung kepada nama atas yang berikutnya. Makan dia sebenarnya datang bergandingan dengan nama Hamid. Kena kita punya apa? Kita atas syahud. Inna ka hamidun majid. Inna ka hamidun majid. Kan? Kita tak atas hiat tu. Hujung tu kan? Wa ala Muhammad wa ala Ali Muhammad Kamu barak ta'ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim Innaka hamidun majid uh, Hamid majid uh, Jadi itu yang kita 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 apa, kita kita, kita uh, pelajari daripada nama Allah tak okay, Baik Dia kata Huwa ismun azimun warada fiki al-majidu Yang bermaksud mulia Yang amat mulia Amat mulia The most gl uh, the glorious uh, Exalted Dari in bahasa, bahasa Inggeris tu Dia, dia macam hampir-hampir serupa dengan Majid Tapi dia ada maksud yang lain Yang kita akan bincang hari ini Dia adalah Dia kata Al-Majid Yang maksud yang amat mulia Huwal ismun azimun Warada fi kitabillahi Dia adalah nama Allah Ta'ala yang agung Yang datang dalam kitab Allah Ta'ala Dalam dua tempat Into please place Kalimah Majid ini datang sifat bagi Allah Atau nama bagi Allah Qauluhu Ta'ala Dalam surah, dalam surah Hud ayat ke-73 Allah Ta'ala yang dikatakan Rahmatullahi warakatuh alaikum ahlil bayt Rahmat Allah dan berkatnya ke atas kalian wahai ahli penghuni rumah innahu innahu hamidum majid sungguh dia amat amat terpuji amat amat mulia Allah Taala amat terpuji amat mulia ini sifat Allah Taala kemudian satu lagi wa qaulu taala wa huwal ghafurul wadud dan dia Allah Taala nasra buruj 14 15 wa huwal ghafurul wadud dan dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang lagi maha mengampunkan lagi maha yang amat penyayang zul arshil majidu yang memiliki arash al majidu yang amat mulia okay. itu kita kata kalau dengan baca al arshil majidu bi rafil majid dengan kata, -kata dengan lafaz uh, atau baris baris depan so dia akan jadi sifat zu zu Allah taala yang memiliki arash kan okay, kalau yang mulia al majidu kalau kita baca al majidu dia maksud dia al majid tu adalah sifat uh, yang memiliki bukan sifat arash tu sifat tuhan yang memiliki Arash uh, kalau dia kata waqad al majidu biraf'i naqtan azza wajalla dan telah pun dibaca uh, majid tu dengan rafa dengan bari depan sebagai sifat atau ciri bagi Allah azza wajalla dan jari dan kalau bari bawah kita baca Dul arshil majidi Maka dia jadi sifat bagi arash Yang memiliki arash yang mulia Mana al majidi Kalau baris bawah GD Maka dia jadi uh, sebaris dengan al arsh so, Arash kan al arshi kan So jadi Kalimah al majid tu dia punya kedudukan A adakan sifat bagi Allah Atau B sifat bagi arash Bergantung pada baris dia Baris dia. Baris depan ke baris bawah. So dibaca dengan baris depan dan juga dibaca dengan baris bawah. Dua-dua tidak menjadi masalah. Tapi kita yang kita tumpukan adalah al-majidu sebagai sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa min al-asma'il husna ad ala awsafin adidatin la ala makna munfarid. Dan dia al-majid ni adalah di antara nama-nama Allah yang terbaik, nama-nama yang terbaik, asma' yang terbaik yang menunjukkan kepada sifat-sifat yang berbilang bukan pada makna yang satu. Macam kita sebut itu terpuji, kan? Dia bukan hanya kepada terpuji itu pada masalah dipuji. Tapi maksud dia terpuji tadi pada kata-katanya, pada penglihatannya, pada pendengarannya, pada zatnya, pada ciptaannya. Nampak? Dia punya sifat terpuji tadi pada semua aspek. Macam tu juga ke majid. Majid ni juga adalah nama yang sebenarnya merangkumi bukan satu nama saja. Maka maksud dia mulia pada apa? Pada hukumannya, pada keputusannya, pada ciptaannya, pada pemberiannya, pada halangannya, pada pematiannya, pada penghidupannya, semua sekali dia amat mulia. Tidak ada benda yang dibuat tanpa kemuliaan. itu ha, yang nak kena faham. Okey. Maknahu dan makna al-Majid adalah wasi usfati azimuha yang amat luas sifat terutama yang apa yang yang agung atau hebatnya kasirun nuuti karimuha banyak ciri-ciri yang mulianya ciri-ciri yang mulia banyak sifat-sifat yang agung banyak ciri-ciri yang mulia fal <tuh> majidu majid ni kalimah majid ni yarji'u <tuh> ila azamati wa kasratiha wa sa'atiha dia kembali kepada keagungan sifat-sifat Allah banyaknya sifat-sifat tadi dan juga luasnya sifat-sifat tersebut Wa ila azamati mulkihi wa sultanihi. Demikian juga dia kembali kalimah majid ni tadi. Waktu tu disebut pada Arasy, pada Arasy adalah makhluk Allah paling besar. Tak ada makhluk yang besar berbanding Arasy, ya. Makhluk ya. Eh? Paling besar adalah Arasy. Dia kata sebut bila bila, bila pada kerajaan Allah Taala pun macam tu juga. Wa ila azamati mulkihi wa sultanihi dan menunjukkan kepada keagungan kerajaan Allah dan juga kekuasaannya kekuasaan yang dia ada wa ila tafarrudihi bil kamalil mutlaqi wal jalalil mutlaqi wal jamalil mutlaqi dan kepada bersendirian dia dengan kesempurnaan yang mutlak kesempurnaan yang mutlak milik dia ya dia, dia dia apa dia dia, dia dia, bersendirian demikian juga keagungan yang mutlak dan keindahan yang mutlak jalal keagungan jamal keindahan okey Alladhi la yumkinul ibadu an yuhitu bi syai'im min dhalika. Yang tak mungkin untuk sekalian hamba untuk meliputi dengan sesuatu pun daripada itu. Tak ada siapa yang boleh kuasai atau mengetahui tentang keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tak ada tahu, tapi siapa tahu kesempurnaan Allah Taala yang mutlak, keagungan yang mutlak, keindahan yang mutlak. Nabi sebut innal jamilun wa yuhibbul jamal. Allah Taala indah, cantik, sukakan kecantikan, keindahan. Tapi apakah kadar? Oh, suka. Kita ada ada sifat tadi. Tapi yang kita tahu setiap kali kita belajar nama nama sifat Allah Subhanahu Wa Taala, apa saja terlintas dalam kepala kita, Allah lebih mulia daripada apa kita boleh bayangkan. If you can imagine dengan dengan imaginasi kita sesuatu kadar, kadar yang kita bayangkan tadi, Allah lebih agung dan mulia daripada apa yang kita boleh bayangkan. Sebab bayangan manusia ni terbatas. Kita perlu pada contoh. Allah tak ada contoh. Allah tidak ada contoh. Okey, baik. Ya tadi lagi. Allah itu akbar min kulli syai, yang dia Allah Taala lebih besar berbanding semua benda. Semua yang ada tak ada siapa yang tak ada apa apa yang lebih besar berbanding Allah Subhanahu Wa Taala. Wa a'zamu min kulli syai, dia paling agung terhadap semua benda. Mengatakan daripada semua benda wa ajallu wa a'lu wa a'la wa ajallu wa ajalla wa a'la dan paling agung paling tinggi walahu ta'zimu wal ijlalu fi qulubi awliyaihi wa awsiyaihi dan bagi Allah taala milik Allah taala pengagungan eh, pembesaran dan pengagungan dalam kalbu setiap orang-orang yang mencintainya dan juga orang-orang pilihannya orang yang sayang dia yang dia dalam diri mereka Allah Taala lebih agung dari segala-galanya pengagungan yang tak ada wujud pada yang lain waqad mala'at waqad muli'at qulubuhum min ta'zimihi wa ijlalihi wal khudu'i lahu wa okey dia kata dan telah terpenuh terisi kalbu-kalbu mereka orang-orang lindungan Allah Taala orang pilihan Allah Taala telah penuh dengan ta'zimihi pengagungannya ijlalihi pembesarannya pembesarannya pengagungannya wal khudu'i lahu dan telah penuh dengan tunduk kepadanya watadalluli perendahan diri di terhadap keagungan atau kebesaran Allah Taala kebesaran Allah Taala Ta kibriya la Kib eh. majda illa majduhu tidak ada kemuliaan kecuali kemuliaannya wala azamata illa azamatuhu dan tidak ada keagungan atau kebesaran eh, kebesaran kecuali kebesarannya. nya wala jalala wala jamala wala kibriya'a illa jalaluhu wa jamaluhu wa Tidak ada keagungan, tidak ada keindahan, tidak ada kebesaran melainkan keagungannya, keindahannya dan kebesarannya. Asma'uhu kulluha majdun. Semua nama-nama dia, nama-namanya kesemuanya adalah kemuliaan. Kita nama ada tak mulia kan panggilan untuk buruk. Sedangkan Allah SWT semua namanya adalah yang baik. Dan boleh disifatkan semua nama dia dengan Husna Husna ni adalah yang terbaik dia, Tapi dia feminin Ahsan Kalau masculine. Husna yang feminin Macam apa macam apa A'zom Uzma Dia ada masculine, feminin Dalam bahasa Arab Atau benda yang kita kata Jadi cabaran lah Kepada siapa belajar bahasa Arab Dia ada jantan betina Every noun Any noun Ada dia jantan betina dia Ha, dia jangan tahu tin, tak ada masculine feminine dia. Ha, so, jadi tak tak nak kena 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 apa kena belajar. So, jadi tak ada, eh tak ada. Jadi semua nama-nama dia adalah ke kemuliaan. Wasifatuhu majdun, sifat-sifat ni adalah kemuliaan. Wa af'aluhu wa majdun, kata perbuatannya, kata-katanya adalah majd. Kemuliaan. Al majd al mumajjadu fi dhatihi wa yang dia ni dimuliakan pada zatnya dan juga pada sifatnya. Wallahu azza wa jalla majjada nafsahu fi kitabih fi ayatin adidatin dan Allah azza wa jalla memuliakan dirinya dalam kitabnya pada ayat-ayat yang banyak dia bagi tahu macam ni supaya kita tahu cara untuk kita memuliakan dia untuk kita belajar betul Quran ni tak ada tak ada lebih baik panduan untuk kita mencintai Allah, mengabdikan diri kepada Allah berbanding dengan Al-Quran. Okey, mana, mana panduan yang lain tu semua pandangan. Yang kita nak adalah apa yang Allah Taala kehendaki kita buat. Bal innal Qur'an al bahkan Quran al-Karim kullahu kesemuanya kitab tamjidin wa ta'zimin lillahi azza wajalla. Ini adalah kitab pemuliaan dan pembesaran, pemuliaan dan pengagungan. Takzim boleh maksud pengagungan, maksud pembesaran eh. Tamjidun wa ta'zimun pemuliaan dan juga pembesaran lillahi azza wajalla untuk Allah azza wajalla. La taklu ayatun minal qur'ani min dikri syai'i min asma'illahi husna. Tidak kosong. Satu ayat pun daripada al-Quran daripada sebutan sesuatu daripada nama-nama Allah yang terbaik. Kata semua ayat kan. Hujung dia sebut. Wallahu ghfur rahim wallahu alim alimun hakim wallah. Semua sekali. Aliun azim. Semua tu menunjukkan bahawa tak ada ayat yang datang tanpa pemuliaan bagi Allah. Okey. Wa ulia. Demikian juga takkan kosong daripada sifat-sifatnya yang tertinggi. Wa fa'alul hakimati. Dan juga daripada perbuatan-perbuatannya yang bijaksana. Wa azamu ayal Qurani hiya allati ishtamalat 'ala zalika. Okay. dan seagung-agung ayat al-Quran ia adalah apa yang merangkumi itu merangkumi berkenaan dengan kemuliaan nama-nama Allah sifat-sifat Allah dan afal al Allah. Mana? Fa ayatul kursi itu ayat kursi. Ha, ayat kursi lah. Yang dalam tu ada semua sifat Allah Ta'ala dalam satu ayat disebut gabungkan sebutan berkenaan dengan pemuliaan, pembesaran, apa keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. ayatul kursi hiya allati hiya a'zamu ayatin fil Qur'ani. Maka ayat kursi yang ia adalah seagung-agung ayat dalam Quran Karim fiha min asmaillahil husna kham satu asma dalam ayat kursi itu nama allah ada lima nama allah nama yang bernama terbaik ada lima wa fiha min sifatillah mayazidu ala 20 sifat sifatan dan dalamnya pula daripada sifat-sifat allah apa yang lebih daripada 20 20 sifat 20 sifat ada dalam tu lebih 20 sifat ada dalam ayat kursi tentang allah taala nama ada lima sifat ada lebih 20 Wasurat itu, itu itu kan itu ayat berkenaan. Wasuratul ikhlas, demikian juga surah ikhlas. Itu surah qul huwallahu ahad, ya. Yeah. Allati ta'dilu ta thuluthul Quran. Thuluthul Quran yang dia menyamai sepertiga al-Quran. Ukhlisat, dia dituluskan, dikosongkan hanya untuk libayani asmaillahil husna untuk menjelaskan nama-nama Allah Taala yang terbaik. Itu nama diikhlas. ikhlas. Sebab dikosongkan, dituluskan untuk sebutan nama Allah yang terbaik surah al-ikhlas semata-mata untuk itu kalau dia kata ayat-ayat lain mungkin datang sikit tentang Allah Taala sikit tentang kiamat sikit tentang sejarah sikit tentang sekian dia macam campur tapi ini hanya untuk Allah Taala punya sifat sahaja disebut dalamnya okey dan surah Al-Ikhlas ni, dia menyamai. Yang surah Al-Ikhlas yang menyamai, seperti ke Quran, dituluskan untuk penjelasan nama Allah yang terbaik wasifatuhul azimah wasfatihi wasfatihil azimati dan sifat-sifatnya yang agung. Nama Allah yang terbaik dan sifatnya yang teragung. Dan surah Al-Fatihah, surah Al-Fatihah juga alatihi azamussurati suratin fil Quranil Karim yang dia seagung-agung surah dalam Quran Karim. Nisfuha sanaun 'ala Allah wa tamjid. Separuh surah tu sebenarnya kalau kita baca dia sanjungan kepada Allah dan juga pemuliaan bagi Allah. Sanjung Allah, puji Allah. Okay, baik. Rawa Muslimun. Dari kain Muslim. Fi sahihi dan sahih beliau. Min hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala berkata imam ya berkata Abu Hurairah berkata Abu Hurairah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Rasulullah bersabda qala Allah taala berkata Allah Taala Allah yang amat tinggi berkata qasam tu baini wa baina abdi nisfain aku agihkan aku aku bahagikan solat antara aku dan hamba-ku kepada dua bahagian ni cili tu buat kita bila bila sering kat sini kan syekh husaini hafizahullah dia sering sebutkan dalam baca Fatihah tu jangan gopoh-gapah perlahan-perlahan apa ya, pasal apa pasal di dalam dalam Fatihah tu sebenarnya ada berlaku dialog kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala menjawab dengan bukan dengan bayangan macam macam kita tapi Nabi beritahu apa yang jadi bila tiap kali kita baca ayat Allah Taala ada balasan menjawab kepada kita apa yang kita baca. Okey. Jadi dekat sini Nabi kata Allah kata Qasam tu salata baini wa baina abdi abdi nisfain. Aku bahagikan solat di antara aku dan juga hamba-ku kepada dua bahagian. Wali abdi ma sa'al dan untuk hamba-ku apa dia minta. Fa idza qala abdu maka bila berkata seorang hamba itu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Sebuji milik Allah Pertakbir sekalian alam Qala Allah Ta'ala Berkata Allah Ta'ala Nabi kata Hamidani abdi Hamba aku puji aku Kita kata Alhamdulillahi Alamin Nabi kata, Allah Ta'ala jawab Hamidani Abdi, hamba aku puji aku Wa iza qala ar-Rahman ar-Rahim Bila hamba tu kata ar-Rahman ar-Rahim Maha pengasih maha penyayang Qala ta Allah Ta'ala Berkata Allah Ta'ala Asna alayya Abdi Menyanjung ke atasku hamba ku Hamba ku sedang sanjung ke atas diriku Sanjung ni, sana Bila kita sebut puji-pujian Nama-nama yang lain Bagi sesiapa yang kita puji macam orang, buka ni lah. Nama orang tu Cik Mat. Tapi Tan Sri Cik Mat. Tan Sri Tun Tan Tin Cik Mat. Panjang banyak kelaran kan. Dengan, apa Ali Paduka lah inilah Datuk Paduka Baginda lah sebagainya. ambil. Kita sanjungan itu apa daripada nama juga. nama juga. Jadi bila kita kata Ar-Rahman Ar-Rahim, Nabi kata Allah Ta'ala kata Asna'a alaihi abdi. Okay. Wa idha qala maliki bila berkata hamba tersebut raja sekali hari pembalasan, qala Allah Taala berkata, qala Allah Taala berkata Allah Taala, Ta majadani abdi, hamba aku memuliakan aku. Hamba aku agungkan aku dengan kita kata Malik Yomidi pemilik hari pembalasan. Bila tak ada siapa yang lebih besar, lebih berkuasa berbanding Tuhan yang menguasai hari pembalasan. Pada hari kalau sekarang ni, apa berlaku, manusia kita kata dunia ada 6 bilion. Manusia Contohnya. Bayangkan hari pembalasan adalah hari di mana manusia pertama sampai manusia terakhir. Jin yang mula-mula sampai jin yang terakhir. Letakkan satu tempat. Tak ada lebih mulia banding siapa yang mengawali, menguasai hari tersebut. Ha, betul. Malik Yomid ni, dia, Nabi kata, Allah Ta'ala jawab, uh, Majjadani Abdi, hamba aku memuliakan aku. Kata uh, wa idza qala beliau kata hamba tersebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau kami sembah, hanya engkau kami minta pertolongan. Qala Nabi kata Allah Taala berkata hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Inilah perjanjian, inilah untuk inti pati antara aku dan hamba-ku. Sejujung so, dia Allah Ta'ala nak kita minta tolong. Sembah hanya dia. Minta tolong hanya dia. So itu bila kita kata iya kan nak budu. Kita serah diri kita bulat-bulat kepada Allah Ta'ala. Hanya engkau kami sembah. Hanya engkau kami minta pertolongan. Wali okay. abdi masalah untuk hamba kau apa dia nak minta. Fa'idha qala. Bila berkata hamba tersebut. Ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil makdubi alaihim waladhalin. Bila kata tu je. Ha, bila hamba kata tunjuklah kami jalan lurus, jalan orang kau nikmat ke atasnya, bukan jalan orang kau bukan jalan orang sesat. lah, Allah Taala kata, hada li abdi abdi masal ini untuk hamba ku. Kenapa dia minta ni untuk dia? Dan untuk hamba ku apa saja yang dia minta? Ha, ini yang kita kata uh, apa pembahagian pem, pem solat. Waktu tak digalakkan. Ni saya lah, Syekh Husaini tak suka orang baca Quran straight. Cantuk-cantuk macam tu utama Ramadan. Kiam Ramadan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahmanirrahim malik yawmiddin. Wah. Macam tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinassiratal mustaqim. Oh tadi bersambung macam, macam tu. Ah itu tak leh. Tiga nafas. Tiga kali wakaf. Tapi ini benda ni dalam masyarakat berlaku keseronokan. Dan balik asas pakai kita solat. Kita patut ambil masa kita buka kita gumpung gapah bukan ketan kelangkabut ya yeah. wassalatu dan solat sendiri dia kata kulluha qa'imaton 'ala sanai wa ta'zimi wa tamjidi lilhamidil majid subhanahu ahlus sanai kullihi wal majdi dia kata dan solat solat itu sendiri kesemuanya tertegak di atas sanjungan pembesaran pem, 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 pemuliaan puji-pujian eh, dan juga pemuliaan terhadap yang maha terpuji lagi maha mulia Subhanah maksudi dia yang ahli sanak dia ahli atau layak bagi sanjungan yang layak bagi sanjungan kesemuanya dan juga pemuliaan semua sanjungan semua pemuliaan adalah layak bagi Allah taala wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam اذا رفع راسهم من الركوعي dan dahulunya Rasulullah SAW apabila baginda bangkit daripada rokok. Ini antara bacaan eh, yang didengar oleh para sahabat dibaca oleh Nabi SAW bila bangkit rokok. Kala baginda bersabda. Rabbana lakal hamdu wahai Tuhan kami milik mulah segala pujian mil ussamawati wal ardi sepenuh langit dan juga bumi sepenuh seluruh langit dan juga bumi wa mil ema syi'ta min syai'in ba'du dan juga sepenuh apa kau inginkan sesudah daripada langit dan bumi ini ya yeah. ahlas sana wal majdi yang layak engkau adalah ahli ini yang layak untuk sanjungan dan juga pemuliaan aku maqala al abdu ialah selayak layak apa dikatakan oleh seorang hamba wa qulna laka abdun semua kami kepadamu ya kepadamu ya Allah semua kami kepadamu ya Allah adalah hamba Allahumma Ya Allah, la mani alima atait. Tiada penghalang bagi apa engkau berikan. Wala mu'ti alima mana'at dan tiada pemberi bagi apa engkau halang. Wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd dan tidak bermanfaat. Tidak bermanfaat yang memiliki kemuliaan minkal jadd dari engkau lah kemuliaan. From you all the majesty, the highness semua sekali daripada oh, ya Allah. Tak ada benda yang lain. Okey. Rawahu Muslimun dari kalim Muslim. Wa fi ruku'ihi wa sujudihi yu'azzimu wa yumajjiduhu. Dan dalam rukuk bagi apa rukuk eh baginda sallallahu okay. uh, dan sujud baginda yu'azzimu Allahu wa yumajjiduhu. Yumajjiduhu dia akan uh, mengagungkan Allah dan juga memuliakan Allah. Wa idza qa'ada litashahhudi. Bila seorang tu atau nabi sini tunjukkan bila dia orang duduk daripada untuk tasyahud untuk ta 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 tahiyat eh tasyahud uh, dia kata yusni Allah dia akan menyanjung ke atas Allah Taala wa yumajjiduhu dan dia akan memuliakan Allah wa yukhtimu bi dhalika bi qawlihi dan dia akan tamatkan semua sebut bacaan akhir dia sebelum bagi salam bacaan terakhir kita adalah innaka hamidum majid sungguh kau ya Allah amat terpuji amat amat mulia okey fa awwalu salatu hamdun wa tamjid Maka awal solat tu sendiri dengan surat al-Fatihah tu dalam tu ada pujian dan juga pujian juga pemuliaan. Wa akhirul hamdul wa tamjid tamat solat pun ada pujian dan juga pemuliaan. Bal kulluha qaimatul hamdu wa tamjid bahkan keseluruhan solat tu tertegak di atas pemuliaan ada uh, ada pujian dan juga pemuliaan. Puji Allah, muliakan Allah. Itulah intipati solat yang kita dirikan. Qala Ibnu Qayyim rahimahullah berkata Ibnu Qayyim rahimahullah wa ahsanu ma wa ahsanu ma qarana ismul majid ila al-hamid. Nasi elok, elok, apa yang digandingkan nama uh, adalah apa yang nak digandingkan sebab elok-elok apa yang digandingkan nama nama majid kepada hamid yang mulia kepada yang terpuji. Kenapa ini disebut? Kama qalatil malaikatu macam berkata para malaikat. Baitul Khalil ya okay. kepada rumah apa Al Khalil Ibrahim dalam surah Hud tadi ayat 74 ni perbualan ni berlaku di antara Ibrahim alaihi salam dengan para malaikat yang datang on the way mereka nak pergi musnahkan uh, kaum Lut eh, apa, apa ni Sodom, Sodom and Gomorrah eh. on dia on the way singgah rumah Ibrahim berlaku perbualan ni bila mana dia para malaikat tersebut Uh, memberitakan gembira tentang Ibrahim akan dapat anak daripada isteri dia yang tua yang dah putus haid. Dia tak mustahil pun. Ini pasal manusia ni ialah bagi dia benda tu kalau dah tak ada tak ada. Tapi Allah Taala berkuasa untuk menjadikan apa-apa saja berlaku pada diri manusia tadi. Tapi inilah. Dan bahkan isteri dia datang haid balik. Isteri untuk mengandung datang haid balik. Sebab so, basic dia haid ni, menstrual blood sebulan sekali wanita datang tu. Dia dinding rahim yang dibuang dinding rahim womb perempuan tu dibuang dinding rahim tu sebulan sekali untuk kalau ada ada dapat fresh dinding tu bila ada uh, persenyawaan sperma dan ovum dia akan bergerak dan kemudian implant dan dinding rahim untuk membesarnya baby dalam tu tapi kalau dia kata dinding tu uh, tak diganti dia akan jatuhlah rosak ha nah, so diganti jadi wanita isteri dia tak jadikan tabii dia tak macam lahirnya Isa AS tanpa suami, tak? Dia bila tahu dia akan beranak balik, isi dia datang haid pada Okay. So, dia kata jadi para malaikat tu ketika berbual dengan Ibrahim, antara kata-kata mereka adalah Qalu ata'jabina min amrillah Mereka berkata, adakah engkau, wahai isteri Ibrahim, Sarah, rasa takjub terhadap urusan Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum al ahli Allah dan berkat Allah ke atas kalian wahai ahli rumah ini. Innahu Hamidum Majid sungguh Allah Taala dia maha terpuji dan juga maha mulia. Okey. Jadi maksudnya memang dia kata itu yang paling elok digabungkan. Hamid dengan Majid. Macam yang tasyahud kita innaka Hamidun Majid. digabungkan. Okey, kama syara'a lana fi akhir salati sebagaimana dia Allah Taala syariatkan untuk kita di akhir solat Anusnia ala Rabbi tabaraka ta'ala ala Rabbi ta'ala uh, untuk kita sanjung ke atas Rabb itu Tuhan uh, ta'ala yang amat tertinggi annahu hamidum majid bahawa dia Tuhan yang kita uh, agungkan mulia sepanjang solat tadi Tuhan tersebutlah Tuhan yang hamidum majid amat terpuji amat mulia wa uh, syar'a kata wa syar'a fi akhir rakaati indal i'tidal an naqula dan dia syariatkan pada akhir uh, rakaat ketika kita tegak balik berdiri untuk kita mengatakan rabbana walakal hamdu walmajdi sanai wal majdi wahai tuhan kami milikmu lah segala pujian engkau yang layak bagi sanjungan dan juga pemuliaan ha nah, disebut macam tu falhamdu wal majdu ala majid pujian maka pujian dan juga pemuliaan uh, secara mutlak mana totally sebenarnya adalah milik Allah yang maha terpuji, maha mulia. Alhamidu, alhabibul mustahikku li jami'i sifatil kamal. Kerana apa? Alhamid tu adalah yang dicintai, yang disayangi, yang layak dengan semua sifat-sifat kesempurnaan. Sedangkan al-majid pula, yang mulia pula, al-azimul wasi'ul qadiri, al, -al Dia adalah yang amat agung, amat luas. Ini pemberian, pengetahuan, Al-Qadiru yang maha berkuasa. Al-Ghani yang amat tak berkeperluan, amat kaya. Dhul Jalalul Ikram yang memiliki keagungan dan juga pemuliaan. So itu Al-Majid yang dimaksudkan. So dua-dua sekali beriringan. Paling-paling banyak yang kita kata paling sesuai lah untuk, untuk uh, uh, dijadikan sebagai uh, sebagai apa? gandingan. Sebab meaning dua-dua nama tersebut macam tu. Okay, baik. Dia kata, Uh, okay, wafi tashahudi dan dalam penamatan Yang kita menamatkan tashahud kita at-tahiyat sampailah uh, ujung dia innaka hamidum majid tu uh, dia kata dalam men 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 menamatkan dalam menutup tashahud dengan nama Allah yang mulia yang yang mulia makna latifun dia ada pengertian yang sangat halus nabbah alaihi ibnu qayyim ibnu qayyimi rahimahullah telah mengingatkan kepadanya Ibnu Qayyim rahimahullah qala beliau berkata wa ta'ammal dan perhatikanlah kaifa jaa hadzal ism hadzal ism ismu macam datang nama ini bagaimana datang nama ini muqtarinan bi talabi salati minallahi ala rasulihi yang menuntut untuk solat solat yang kita kata solat bukan solat solatlah solat maksud asal doa kebaikan ujian sanjungan okey Aa, dengan menuntut solat dari Allah ke atas Rasul. Dari Allah ke atas Rasul. Sebab itu bunyi kita bila kita selawat. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah, solatlah engkau ke atas Muhammad. Ha, kita minta Allah Ta'ala yang selawat ke Muhammad SAW. Sebab kita tak kerti nak selawat. Tak kerti nak selawat. Sebab apa? Sebab kita tak tahu. Ha, Allah Ta'ala suruh kita puji atau sanjung atau doakan Nabi. Soalannya Nabi tak ada dosa. Dosa tak ada. Tempat paling mulia. Kan? Nak tambah pahala apa lagi untuk Nabi? Tak ada. So apa benda kita nak buat? Sebab tu lah kita pulang balik kepada Allah Ta'ala. So, Nabi ajar kita untuk mengatakan Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah selawat. Salat lah kau kata Muhammad. Kami tak kerti. Kau ada angkat dia tinggi sangat. Nak kata pun gunung payung hitam letup, buah di jantung. Takkan sampai kepada kadar pujian kita tadi memuji Nabi yang lebih baik. Daripada apa yang Allah Ta'ala telah puji baginda Sallallahu alaihi wasallam. sallam Tadi ada kita bincang Syekh kata apa Kita panggil Sayyidina Ali Sayyidina Abu Bakar Lepas tu Sayyidina Muhammad Macam mana Nabi boleh sama Gelaran dengan para sahabat You have to lift him up Better than para sahabat Kenapa dia punya gelaran dengan sahabat sama Mana boleh mana boleh? Ha, dia kata, jadi tak patutlah tambah <laughs> Dia punya alasan kan? Pak, tak tahu tu ni untuk Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, Salman, kan? Ibn Mas'ud dan sebagainya. Boleh lah. Kita panggil Saidina. Untuk Nabi nak panggil apa-apa. Sebab dia lagi mulia daripada gelaran tersebut. <laughs> tak turunkan dia apa-apa. Ha, itu logik jugalah. Ya, baik. Jadi kita apa? Uh, uh, okay, dia kata... Uh, dia kata, apa? dia kata apa beriringan eh macam mana datang nama ni beriringan dengan menuntut atau meminta solat dari Allah ke atas Rasul. Kama mana allamanahu sallallahu alaihi wasallam. Macam ni diajarkan kita akan ia oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi ajar kita selawat yang kita baca Ibrahimiyah tu Nabi yang ajar. Bahkan para sahabat tanya Nabi, kami tahu nak bagi salam pada engkau kami tahu dah. Nak solat pada engkau macam mana? Nak cakap apa? Nak buat apa? Lepas Nabi pun diam. Lepas Nabi pun jawab. Nabi kata, Qulu sebutlah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alim. Tak ada Sayyidina. Bila orang tanya tambah Sayyidina kan. Dia lebih mulia bani Nabi ke? Pandai bani Nabi ke? Nabi dah ajar Kita patut ikut Nabi lah. Itu contoh yang terbaik lah. Okay? Takkan lafaz Nabi tak power, lafaz dia power. Ini belum lagi yang tukar pula. Selawat syifa' lah. Selawat nariyah, tafrijiyah. Selawat tibil kulub. Macam-macam selawat ada. Selawat yang Nabi ajar ada. Tapi tak power. Kena untuk guru aja baru power. Selawat Fatih. Ha, baru. power ni. Baru baca ni rumah setan tak masuk. Tapi oh. Nabi baca tak power. Untuk guru power. Gila ke? Tahu lah. Kena pelik. Kenapa? Dia kenapa? Digandingkan majid tu. Disebut nama uh, Hamidun Majid tu. Uh, diletakkan di akhir tasyahud kita. Dia kata. Li'annahu fi maqami talbil mazid. Kerana dia adalah kerudukan Kedudukan kita berdoa ketika itu adalah pada kedudukan minta tambah uh, meminta penambahan meminta penambahan wa ta'arudu si'atil dan juga menyentuh kepada keluasan pemberian wa kasratihi wa dawamihi dan banyaknya pemberian serta berterusannya pemberian you actually you invoking tajuk tersebut kita nak minta tambah lagi apa kurnia lagi dah ada tapi minta tambah lagi fa ata bi hadha bi ismin yaqtadihi maka didatangkanlah ini pada ini pada permintaan ini apa uh, permintaan ini fi hadha talab bi ismin yaqtadihi dengan nama yang uh, apa, apa apa mengandungi akan permintaan tersebut so, majid tu yang mulia tu dia mempunyai pengertian tentang minta tambah uh, pemberian dan berterusan pemberian kepada apa yang kita minta atau itu nama innaka hamidun majid kat situ. Okey. Lian al majda kerana al-majd pemuliaan tu ya dulu ala kasrati awsafil kamal menunjukkan kepada banyak sifat-sifat atau ciri-ciri kesempurnaan wa kasratu af'alil bir wal khairi dan banyaknya perbuatan uh, kebaikan juga uh, keelokan baik dan elok pun datang dekat situ wa ta'addudin ata'i wan nawal demikian juga berbilang pemberian dan juga anugerah Anugerah budaya pun sama juga. Jadi pasal majid tu dengan maksud itu. Sebab itu kenapa kita diletakkan wallahu alam untuk itu sebagai nama menjadi penutup kepada solat. Ha, selepas minta solat ke atas nabi itu ditamatkan dengan itu. Wa ashraful ahwalil abdi wa arfa'u maqamatihi. Dan semulia-mulia keadaan hamba dan setinggi-tinggi maqam kedudukan dia ayyakuna musniyan ala rabbihi iaitu bahawa dia Berkeadaan menyanjung ke atas Tuhannya muazziman li janabihi mumajjidan lahu dan kadang mengagungkan terhadap kedudukan sisi Allah Taala dan juga memuliakan terhadap Allah Taala okey mengagungkan sisi Allah Taala memuliakan kepada Allah Taala wa min azami dhalika dan di antara yang teragung daripada itu adalah tilawatul kalamil majid membaca kalamnya yang majid kerana kalam Allah Ta'ala itu pun digelar dengan Al-Majid. Okay, kalam Allah. Dia kata, uh, dalam surah, uh, وَصَفَهُ اللَّهُ تَبَارُكَ Wasafahu وَصَفَهُ تَبَارُكَ وَتَعَالَ بِذَلِكَ Dan memberikan sifat dia, Tabarukah Ta'ala, dengan demikian. Mana Quran tu dengan nama Majid tu uh, di dalam dua tempat. فِي مَوْدِعَيْن مِنَ Quran Pada dua tempat daripada Quran. قَالَ Ta'ala فِي مَوْدِعَيْنَ سُرَبُرُجِ Ayat 21-22 bal huwa qur'anum majid fi lawhin mahfuz maka dia adalah quran yang amat mulia pada loh mahfuz pada lembaran yang terpelihara dan dalam firman surah qaf ayat pertama qaf wal qur'anil majid qaf demi quran yang mulia ha, ini kena ingat gelaran diberi untuk quran al majid ha, sebab itulah banyak pemberian berterusan anugerah ha, itu yang, asas yang datang Al-Quranul majid, uh, Majidun Ay dia kata engkau Quran ni majid mulia itu aliyun qadruhu amat tinggi eh, nilai dia rafiun sya'nuhu amat teratas amat diangkat akan urusannya azimun makanatuhu amat agung yakni kedudukannya bautilu, min la ya'tihil batilu mim baini yadihi wala min khalfihi tidak datang padanya kebatilan tidak daripada permulaan tidak juga pada belakang dia men khalfi men akhir dia Tanzilum min hakimin hamid yang diturunkan Quran ni daripada yang maha bijaksana maha terpuji. Okey. Wa mimma yumajjidu bihi rabbuhu subhanahu husnul sana Alihi tamjidan uh, tahmid dan takbir dan tasbiha. Di antara eh, di antara perkara yang uh, yumajjadu bihi rabbu yang dimuliakan dengannya ar-rabb subhanahu subhanahu Subhanah. Ar rabb itu Allah subhanahu kita antara cara kita agungkan dia Atau muliakan dia adalah uh, elok sanjungan ke atasnya husnul sana'i alaihi elok sanjungan ke atasnya uh, tamji dan eh, tahminan dan segi pujian mana kita sanjung dia dengan elok puji-pujian takbiran elok pembesaran tasbihan elok penyucian wa tahlilan juga elok dalam masalah apa uh, menunggalkan mana la ilaha illallah ya tahlil Wa man lazama dhalika sa'ida sa'adatan la syaqa'a ma'ahu maha. Dan bar siapa yang berterusan dalam keadaan memuliakan Allah dengan membesarkan dia, memujinya, menyanjung mem apa mem apa mem apa mem a uh, membersihkan menyucikannya, mengesakan mengilak meng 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 dirinya kepadanya ya. Yeah. Bar siapa yang berterusan dengan macam keadaan tu, always on that situation ya. Yeah. Uh, sa'ida sa'adatan dia akan berbahagia dengan kebahagiaan la syaqa amaha yang tiada sebarang kemalangan atau kehinaan bersama-samanya wa faza bi khairid dunya bi khairai dunya wal akhirati maka dan dia akan berjaya dengan dua kebaikan dunia dan akhirat rawal bukhari telah Imam Bukhari teriwayatkan fi sahih dan sahih beliau dan sahih beliau an abi hurairah radhiyallahu anhu daripada abu hurairah anhu Ya rahmakallah. Qala berkata Buhaira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lapsatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi malaikatan yatufu na fi turuqi yaltamisu na ahla dhikri. Sebab so, Allah Taala ada malaikat-malaikat yang bersiar-siar, yang berpusing-pusing di jalan-jalan. Yaltamisu na ahla dhikri, mencari-cari akan ahli zikir. Ahli zikir, ahli inyatan, ahli, ahli zikir. Faidha wajadu kauman yad kurun Allah. Bila mereka dapati satu kaum yang sedang berzikir mengati Allah Taala, bukan dalam bentuk yang kita, he, he, bukan bukan. Macam kita sekarang ni kita ingat Allah Taala lah ni. Kita ingat apa? Ingat Allah lah. Atau kita belajar haram halal dia. Belajar tentang mengenal dia. Ini kita kita boleh mengenal dia. Belajar berkenaan dengan akhirat syurga. Ini semua ingat dia lah ni. Everything we do In religion bila kita belajar sirah ke belajar terkenal nabi ke dia termasuk dia menghati Allah taala. Ha uh, itu kena ingat. Ilmu tu bercabang-cabang. Sejarah lah apalah kita belajar kita belajar apa tafsir ke hadis ke semua kembali kepada untuk mengingati Allah taala. Okay. Jadi bila para malaikat cari-cari jumpa. Cari dawajadu apa dia kata mereka dapati satu kaum yang berzikir mengingati Allah Tana dau. Mereka kata, hey. mereka saling panggil manggil. Halumma ila hajatikum. Eh, mari sini. Ini yang kau orang cari ni, mari sini. keperluan benda kalian cari-cari ni, jumpa dah. Qala Nabi kata, fayahfunahu bi hatihim. ila sama'i dunya lalu mereka akan melindungkan mengembangkan sayap mereka ke atas orang, -orang berkenaan ya okay? mereka akan payungkan dengan sayap mereka kata orang berkenaan bi ajnihatihim dengan sayap-sayap mereka ila samai dunya satu demi satu sampai ke langit dunia punya banyak ramai macam kita duduk sini mereka payungkan kita dengan sayapnya ya okay. qala lalu Allah Taala pun berkata nabi kata fa yasaluhum rabbuhum azza jalla wa huwa a'lamu minhum lalu bertanya kepada mereka Tuhan mereka azza jalla yang amat perkasa lagi maha amat amat agung Uh, dan dia lebih tahu banding mereka. Soalan ni bukan soalan Allah Taala tak tahu. Soalan ni kerana Allah Taala nak kita tahu apa yang jadi perbualan ni di antara dia dan mereka. Malaikat dengan Allah Taala apa jadi? Nah, jadi ini yang kita belajar. Adapun Allah Taala dia mengetahui segala-galanya. Tapi dia tanya, "Ma 'abdi?" Hamba aku cakap apa? Apa hamba aku cakap? Yang kau orang duduk diam, diam pergi kelongkok apa? Lingkung mereka ni. Apa mereka cakap? Qala, Nabi kata, Kul. berkata para malaikat, yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka." Mereka bertasbih menyucikan kau. Dengan itu mengatakan subhanallah Yang mereka membesarkan engkau dengan Allahu Akbar. Mereka memuji engkau dengan Alhamdulillah. Dan mereka memuliakan engkau. Imajidu kata Qala. Nabi kata. Fayaqulu. Lalu berkata Allah Ta'ala Hal ra'au ni Mereka cakap ni Puji aku, sanjung aku, besarkan aku Sucikan aku Menisytiharkan keesaanku Hal ra'au ni Adakah mereka nampak aku? Mereka nampak aku ke mereka buat macam ni? Faya kuluna Lalu mereka para malaikat berkata La wallah ma ra'auk Tidak demi Allah Tidak mereka lihat engkau Tak pernah mereka lihat engkau Qala Allah Ta'ala berkata Eh, Nabi berkata, Fayaqulu Allah Ta'ala berkata lagi, Kaifalau ra'au ni. Macam mana kalau dia nampak aku? Ni tak nampak aku ni macam mana? Muliakan, agungkan, sanjung aku. Belajar halal haram yang aku tentukan. Nak belajar kitab yang aku turunkan. Itu, itu tak nak. Dia buat jadi, Dan bukan tak nampak aku. Macam mana kau mereka nampak aku? Kala, Nabi kata, Fayaquluna para malaikat berkata, Lau ra'auka. Kalau mereka nampak engkau, Ya Allah laka dia kata kanu asyadda laka ibadatan wa asyadda laka tamjida wa aktsara laka tasbiha maka para mereka kata kalau mereka nampak engkau ya Allah pasti mereka lebih dahsyat kepada engkau ibadat mau ibadat kepada engkau dan lebih dahsyat kepada engkau dalam dalam apa dalam memuliakan lebih lebih banyak kepada engkau dari segi tasbih kalau mereka dapat lihat engkau qala qala nabi kata Fa yaqulu Allah berkata, "Fa yas'aluni?" Apa mereka minta pada aku? Qala. Qala para malaikat qala para malaikat berkata, "Yas'alunakal jannata." Mereka minta engkau syurga. Qala yaqulu. Qala Nabi kata, "Yaqulu Allah berkata, Wahal hal ra'awha?" nampak syurga dah ke? Qala berkata Nabi Yakulu berkata para malaikat, la wallah tidak demi Allah. Ya Rab, wahai Tuhan. Ma ra'auha. Tidak mereka lihat lagi syurga. Belum lihat syurga lagi. Qala. Berkata Nabi. Fayaqulu atala berkata. Fakaifa. Fa law an fakaifa. Itu kan yakfi tu. Salah tu. Fakaifa. betul tak betul kan? PDF. Fakaifa. Law annahum ra'auha. Bagaimanakah. Kalau mereka melihat akan syurga. Qala oh Nabi kata yaquluna berkata para malaikat law annahum ra'auha kalau mereka lihat akan apa syurga tu kanu ashadda 'alaiha harisa pasti mereka terhadap syurga ni paling bersungguh-sungguh paling struggle bersungguh-sungguh untuk dapatkan wa ashadda laha talaba dan paling dahsyat kepada untuknya meminta wa azama fiha raghbatan dan paling besar pada syurga ni keinginan Allah, Allah ala Allah Taala kata. pun. mimma yata'awwa yata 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 wa wazun. Maka dari apa pun nak mereka minta perlindungan, tu apa mereka nak? Sekarang ni apa mereka minta lindung pula? Qala Nabi kata, yaquluna. Mereka itu para malaikat berkata, minan nar, daripada neraka. Dia Allah Taala minta apa apa dia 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 Allah Ta tanya pada malaikat, malaikat kata, mereka minta perlindungan daripada neraka. Tak nak masuk neraka. Qala Nabi kata, Yaqulu, Allah Ta'ala berkata, Wa hal Maka adakah dia nak nampak dan neraka? Nampak dah ke neraka? Qala. Berkata Nabi, Fa yaqulu. malaikat pun berkata, La wallahi ya rabbi ma ra'auha. Tidak. Demi Allah, Wahai Tuhan, tidak mereka melihatnya. Mana perangai nampak neraka? Okey. Qala. Nabi kata, Yaqulu. Allah Ta'ala berkata, Fa kai falaw bagaimanakah nanti bagaimanakah kalau mereka nampak neraka qala nabi kata yaquluna para malaikat berkata laura auha kalau mereka nampak neraka lakanu ashadda minha firara mereka akan jadi lebih dahsyat paling dahsyat daripada neraka ni lari yang lari dari neraka paling dahsyat pasti mereka lah kalau mereka melihatnya mereka jadi paling dahsyat dari neraka ni lari Wa asyadda minha makhafatan paling dahsyat terhadap neraka ni ketakutan. Qala. Qala Nabi kata, fa yaqulu atau Nabi berkata. Fa hidukum. anni qad ghafartu lahum. Maka aku persaksikan kalian hai hey, malaikat-malaikat, aku telah ampunkan mereka. Qala Nabi kata, yaqulu malaikatu minal malaikati. Berkata satu malaikat daripada malaikat yang banyak yang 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 apa yang dia apa yang mendapat memberi laporan kepada Allah Taala. Uh, dia kata apa? Fihim fulanun laisa minhum. Dalam kumpulan tu ada si fulan yang bukan daripada grup mereka. Dia macam consider apa? Coincidence. Dia duduk situ kebetulan dengan kumpulan ni. Tapi dia bukan golongan tersebut. Bukan rajin zikir. Bukan banyak mengerti kau. Laisa minhum. Bukan ukiran mereka. Inna maja'ali hajatin. Dia hanya datang kat situ untuk keperluan. Kebetulan ada halakuh ilmu dia duduk. Bukannya nak belajar. Okay. Qala Nabi kata Allah Taala berkata Qala Allah Taala Ta berkata humul julasa la yashqa jalisuhum mereka itu yang duduk berzikir mengati Allah Taala ni adalah orang-orang yang takkan malang siapa duduk dengan mereka because they get dapat keampunan Allah Taala siapa duduk dengan mereka pun dapat keampunan yang sama ha ini tunjukkan mulianya besarnya keadaan kaum yang dan sentiasa dalam keadaan menyanjung memuliakan Allah taala. Nah, itu besar kedudukan dia. Okey, wa idakaana jalisuhum la yashqa. Kalau sekiranya orang duduk dengan orang-orang yang dalam state sentiasa memuliakan, mengagungkan, membesarkan Allah taala, ini adalah keadaan apa orang duduk dengan mereka la yashqa takkan malang. Fakai fasyak nubihim. Macam mana pula keadaan mereka sendiri? Eh, mesti lagi dahsyat. Okay. Nas'alullah al-karim min fadlihi. Kita mohon Allah Ta'ala yang amat mulia daripada kelebihannya. Alhamdulillah. Kita dah habiskan dah. Di sini. Nah, InsyaAllah nanti kita sambung kemudian. Eh. So, nanti insyaAllah minggu depan kita punya nama Asyakir As dengan Asyakur. As Asyakir dengan Asyakur. As okay. Macam biasa kita tengok dulu kalau ada uh, sebarang apa uh, soal jawab. Okay. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, from North America. May Ummah continue to increase. Amin. Uh, Waalaikumsalam. Uh, brother. Alhamdulillah. Okay. Uh, soalan pertama ada uh, yang mau memenuh. Ustaz, apa hukum seorang suami memasang apps dashcam yang rekod suara dalam kereta untuk tahu keberadaan isteri tanpa, tanpa mengambil kira niat baik suami. Terima kasih. Okay. Untuk si suami tersebut, mengetahui hal ehwal isteri dia, macam spying lah. Dia pasang webcam ke dashcam ke, saya nak tahu bini dia sembang apa. Sebenarnya kadang-kadang ada keadaan tentu yang kita, Allah Ta'ala bila tak bagi kita pengetahuan, tentang sesuatu is better daripada kita tahu terutama dalam hal ehwal kekeluargaan. Ya macam kan kita pernah sebutkan antara yang tak apa uh, tak tak dikira dosa, dia, dosa, eh, dia tak dikira sebagai penipuan kata-kata suami pada isteri-isteri pada suami sebab pada sudut asalnya kadang kata-kata uh, yang indah yang manis yang mungkin tak betul pun di antara suami isteri tadi dia sebenarnya baik. Bagus untuk mereka. Tapi lah kadang-kadang orang nak tahu betul cakap jujur, masakan saya sedap ke tidak. Isteri masak, kemudian jadi kata, bang, masakan saya masih sedap tak? So kalau jujur, cakap tak sedap. Ada maknanya gaduh Tu Dia kata apa? Kata sedap ah. Isteri pun nampak suami kan. Suami kata, abang handsome tak? Kalau tak handsome pun cakap apa? Cakap handsome Itu sudut asal dia. Okay, tapi masalah bila orang tersebut lelaki ni letak benda berkenaan kan dalam dalam konsep Islam surah al-hujurat ayat yang ke 11 kan apa yang dikatakan ah, 11 apa yang wala tajassasu yang kamu saling intip mengintip intip mengintip ini pun tak usah intip suami suami yang intip isteri sepatutnya mungkin macam tu sebab tu orang kata ya istani bukati minadhon jauhilah banyak dari persangkaan inna ba'dazzanni ismun sebahagian daripada sangkaan tu adalah dosa Hmm. wala tajassasu wala uh, apa yang tajassasu yang kamu saling intip mengintip. Benda ni akan menyebabkan tadi tak percaya sebagainya dan per perkahwinan tadi akan rosak. Tapi dalam masa yang sama apa yang boleh dibuat oleh suami tersebut sebenarnya adalah apa yang Nabi SAW ceritakan tentang tanda kiamat. Satu masa dulu bila Nabi ceritakan benda ni orang tak dapat faham. Bila Nabi kata lah takut musa ah, takkan berlaku kiamat sehinggalah nanti Uh, akan berkata-kata semua benda yang yang tidak yang tidak hidup. Sehingga kan akan akan menceritakan per, seorang suami, seorang lelaki apa yang dibuat oleh keluarganya bila dia tak ada. Hujung tongkat dia, hujung kasut dia akan cerita kepada dia apa yang dibuat oleh keluarga dia lepas dia tak ada. Satu masa dulu macam macam mana kasut kita nak beritahu kita, tongkat kita nak beritahu kita apa yang dibuat oleh keluarga kita. Satu masa dulu It's actually impossible. Even some, sebahagian daripada ulama-ulama hadis, ketika syarah hadis ni, dia kata mungkin lelaki tu pakai sihir, Magic. So that dia tongkat dia, dia punya kasut dia bagi tahu dia apa keluarga dia buat. Tapi lepas kemajuan teknologi yang kita ada sekarang, kan kamera boleh jadi besar butang duduk kat ujung tongkat, boleh duduk dekat ujung kasut. Jadi seorang seorang lelaki tu boleh tahu apa keluarga dia buat lepas dia tak ada, betul tak? Macam orang buat apa spy cam eh, untuk untuk letak, tengok, tengok, tengok apa apa pengasuh buat apa dekat anak-anak dia. Pecah tu sebab tu je. So jadi kalau kita tengok hadis Nabi tu dia extend zaman dia. Kita kita kena boleh sebut kita cakap tak ada bayang tau. Macam mana untuk mendeni bagi tahu aku apa orang tu buat? Tapi bila kita tambah hujung <laughs> tu dengan apa? Kamera. Ada mikrofon ke letak sini. Dia pun ingat tak ada benda. Rupanya benda tengah tengok tangkap gambar dia. Nampak tak? Hadis Nabi tadi kata takkan berlaku kiamat sampailah tongkat dan kasut seseorang lelaki itu akan boleh beritahu pada dia apa keluarga dia buat daripada tak ada. Tahu tak? Macam tu kan masa dashcam tadi. Memang dashcam yang kita beli tu sebenarnya ada ada dia punya apa? dia punya uh, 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 function boleh matikan mikrofon dalam. Tapi kalau dia letakkan mikrofon dalam, dengarlah. Dengar kan kita dengar apa? Accident depan, gambar tangkap dalam dalam kereta ada suara. Dalam kereta ada suara. Memanglah. Ha, tapi benda tersebut kalau kita kata untuk kita spy kat atas isteri kita salahlah. Tak sepatutnya kita buat. Jadi ini menunjukkan ketidakpercayaan dan menyebabkan perkahwinan tu boleh dissolve dengan cepat. Takkan takkan kekal sebab di antara elemen penting dalam perkahwinan adalah saling percaya, mempercayai. Ha, saling percaya mempercayai. Kalau dia kata tak boleh nak percaya, percaya mempercayai then dissolve lah. Kahwinan takkan rosak. Sebab tu tak usah buat. Tapi saya ulang balik. Antara tanda kiamat adalah itu. Apa yang jadi tu Hujung ini ini boleh tangkap gambar kita ni. Ini tanda kiamat. The sign of the end of our. So, Nabi ceritakan kita pelik kan. Lama dulu ulama tak tahu. Tongkat seseorang itu kasut dia boleh bagi tahu dia apa keluarga dia buat. Kita pegang macam mana nak bagi tahu? Patah balik 30 tahun lepas. 30 tahun lepas. Go back. 50, 30 years. 50 years before. Mana ada benda ni? Spy-spy camp ni baru lagi. Terutama lepas siapa teknologi apa ketenteraan tu dipakai untuk uh, korporat untuk apa untuk untuk apa uh, penyagaan. Dulu benda-benda ni ada James Bond. Kamera kecil je. <gifat> <gifat> ha, itu tak ada sekarang. Jadi nak cerita kan dah jadi dah apa yang Nabi sabdakan. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, baik. Adakah mengucapkan selawat uh, selawat yang selain yang diajar Nabi tu uh, akan tetap dapat pahala Uh, tapi tak sebanyak mengucapkan selawat yang dia Nabi. Atau amalan sebegini langsung tak diterima oleh Allah Ta'ala. Kalau kita solat, bukan cara Nabi ajar, dapat apa? <laughs> dia jawapan dia simple je. Nabi ajar solat maghrib tiga rakaat. Kita solat lima. Apa hukum dia? Lima-lima. Tak lima. Ya, salah. Logik dia macam itulah. Itulah bahasa, perbahasan dia. Kalau Nabi dah ajar selawat yang baginda ajar, kita pakai selawat orang... Apa nilai dia? Walaupun ada orang kata, ada ulama kata tak salah kita mereka-reka selawat. Kalau reka sahaja, tak ada fadilat, orang tak ambil amal kan? Nanti minggu depan kot, bulan depan kot ada, kena, kena, saya kena repeat tajuk. Di satu surau, di satu masjid saya mengajar, kat Miru. Kita orang tajuk, apa yang menghidupkan hati. Jadi tajuk yang terbaru hari tu kita belajar adalah selawat ke atas nabi. So, saya terangkan kepada mereka meaning selawat tu apa. Dan saya tekankan berkenaan dengan selawat Nabi ajar itulah yang patut kita amalkan. Lepas itu punye lepas saya balik, orang dalam grup masjid berbahas. Dua <laughs> orang pergi gaduh ni. kan. Lepas tu diorang hantar kat saya, ada yang, apa yang pihak yang apa kenal kita ke hantar perbualan. Saya kata masalahnya, kalau tak ada fadilat, apa nak amalkan tak? if I say to, to you something, a method or a wording, that you, you do it, it may be accepted, may not be accepted. Apa maknanya tak? Taklah. Sedangkan yang ini yang confirm, yang Nabi ajar, mestilah diterima. Yang Nabi tak ajar tu, kita tahu mana kita nak kata boleh diterima. Lepas tu kata, tapi syair tu puji Nabi. Habis tu para sahabat yang tak kerti bersyair, tak dapatlah pahala. Ha, ini salah ni. Eh? itu ha, salah tersilap. Dia orang, dia punya cara, idea tu salah. So, kalau kata ikut bandingan kan, selawat-selawat yang lain daripada Nabi Ajar, kita tak ada nak, nak, nak hukum. Tak boleh nak kata ada dapat apa. Because surely, dia tak ikut yang Nabi Ajar, tiba tiba dapat pahala bagus. Macam mana? How can they get something? Even macam geng-geng tarikat Tijaniyah from from, uh, from the northern, uh, southern area of Afrika. Diorang reka selawat Fatih. The sheikh of that tarikah said that selawat Fatih ni is actually equivalent or actually bigger than Quran three times. Bigger than the Quran three times. Are you stupid? Kan? Macam mana boleh lebih bagus daripada Quran tiga kali ganda? Kau kau buat buat dari selawat tu. Lepas tu selawat tu tinggi daripada wahyu Allah Ta'ala. Tak masuk akal betul kan. And then applicable from that part. Macam tu semua selawat dia orang buat. Selawat syifak lah. Selawat inilah, selawat itulah, selawat sekian lah. Selawat badriah lah. Selawat badriah. So everybody will come up with their own selawat. And in the end, they will left out selawat yang Nabi ajar. Tinggalkan Nabi ajar. Sibuk dengan yang lain. So, mana duduk yang selawat Nabi? Dan oh. yang selawat Nabi tak bagi tadi. Lindung rumah lah, hantu masuk. Tak tak ada. Tak ada, Nabi pun tak ada. Yang Tok Guru punya, selawat rekan Tok Guru. Cik. Macam tu, mujarab. Being tested. 110%. Nampak macam bodoh kan? Kita macam, kalau orang tu bukan Islam pun dia pandang. This the Prophet taught you. This that Sheikh taught you. This the Prophet punya, tak ada apa-apa kehebatan. Tok guru punya dahsyat. Dia dia bukan kata tanya macam, how? how, how. This the prophet. Ni nabi. Tiba-tiba orang lain ni, eh atas nabi pula. Hei. Eh? Ha apa understanding awak ada sebenarnya? Tapi for me, memang geng-geng Sufi, orang ada perangai pelik. Dia mengutamakan a uh, wali ke atas nabi. Wali is actually atas Nabi. Sebab tu wali buat apa semuanya jadi dahsyat. Nabi punya tak ada benda pun. Ha, uh, wali, so wali atas Nabi. This something that actually not supposed to be belief. Ha, uh, kepercayaan yang karut sebenarnya. Nabi lah. Masyarakat kita nak seronok. Allahu Alam. <laughs> okay. Nak, nak, nak kata ada pahala wallahu alam diterima atau tak lah? wallahu alam sebab kita ulang baliklah kalau solat nabi ajar kena ikut nabi punya kenapa selawat nabi ajar tak ikut nabi punya Okay, can kita kata yang Nabi punya tak payah buat minta apa? Cik. Apa sal? Kan? Apa sal? Okay. Uh, Salam Ustaz nak tanya dalam soal orang yang tak dapat lagi zuriat adakah dia perlu berusaha atau hanya doa dan berserah sahaja? Ada, adakah contoh para ambiak dalam berusaha untuk dapatkan anak hanya doa atau hanya doa sahaja? Dalam kita ketika kita berusaha untuk mendapatkan sesuatu yang hanya Allah boleh tunaikan. Doa itu nombor satu. Kena ingat eh. Doa itu nombor satu. Bila kita sebut usaha tadi, ha, kena betulkan balik. Usaha yang dalam lingkungan takdir Allah Ta'ala, Qadar Allah Ta'ala yang berjalan. Macam orang tu kan, contoh kita kan, dia lapar, dia makan. Betul lah. Ya Allah aku lapar. Lepas pergi dapur, masak nasi. Betul lah. Ni, ya Allah aku lapar, tenung beras. Ya Allah aku lapar. Ya Allah aku lapar. Betul? Tak ambil lah beras masak. Kenapa duduk diam tengok beras tu? Ya Allah. Kan? Laparnya. Dia kena, dia lah, dia, dia kena. Masak nasi tu sebut. Macam dia rasa jahil, tak tahu agama. Datanglah kelas. Belajar. Duduk diam kat rumah, tengok TV. Kenapalah aku jahil. Kenapa tak pandai-pandai lagi eh? Tu tengok TV. Lepas tu nak tu pandai agama. Macam belajar ikrok ni tak pandai-pandai. Berapa kali ulang? Sebulan sekali. Nak pandai macam mana sebulan sekali? Baikkan zaman dulu time kita belajar naik basikal. Sekali je belajar sebulan. Agak-agak naik basikal tak? Tak naik dah. Mula, mula belajar tu kan dapat naik basikal kan rasa macam hari ni dapat naik besok naik lagi lusa naik lagi baru dah betul effort kena ada Cuma effort tadi, usaha tadi mesti betul dalam konteks yang dibenarkan. Contoh macam tak ada anak, jumpa pakar kesuburan. Bukan jumpa ustaz. Bukan jumpa ustaz. Para ambiak, kalau ditanya para ambiak, semua doa saja. Kita contoh, contoh macam awal surah Maryam. Surah Maryam, awal dia. Orang, -orang kata, kaf, ha, ya, ain, sod. Kaf, ha, ya, ain, sod. Orang tak nak tahu maksud dia zikr rahmati rabbika abdahu zakaria sebutan tentang rahmat tuhanmu kepada hambanya zakaria idnada rabbahu nidaan khafiya tatkala dia seru tuhannya dengan seruan yang sangat perlahan qala rabbi inni wahana al'azmu minni kata wahai tuhan aku dah lemah tulang pada badanku wasta'ala ra'su shayba dan rambut pun dah menyala uban walam akum bi dua' ikrabi syaqiyah tapi aku tak pernah wahai tuhan dan berdoa kepada engkau rasa malang wa inni khiftul mawali min wara'i dan sini aku bimbangkan akan orang-orang jagaan lepas aku tak ada nanti maka nanti meriati akira fhabli min ladung kawaliyah maka dia kata apa utuskanlah ya eh, masa dia tak boleh masuk hilang dia punya ni server so, time out kesayang punya handphone punya. Pun saya apa handphone saya lain tak okey. Eh, pelik eh, okay. eh, lah pula. Tiba-tiba tak ada hilang. Okay. Baik. Jadi jadi dia doa. Aku tak ceritakan dalam surah, surah Ali Imran pun macam tu juga. Bila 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 Zakaria nampak, nampak Maryam dapat makanan dari langit. Nampak makanan yang pasti daripada Allah Ta'ala. Bukannya daripada manusia. Dia kata apa? Dia kata, Kuna alikada'a Zakaria Rabbah. Di situ berdoa la Zakaria pada Tuhannya. Ikut pada Quran doa. Dan dan tak salah kita ikhtiar pada ruangan keadaan dia. Contoh macam Nabi dengan para sahabat. Nabi pernah sekali, pernah sekali uh, apa Umar keluar rumah. Ni tengok Abu Bakar dekat luar rumah. Kenapa kau keluar ni? Lapar. Aku pun lapar. Baru jalan-jalan nampak Nabi duduk dekat luar rumah lapar. Tiga-tiga dia -tiga lapar. So Nabi pun kata jom kita pergi rumah sahabat kita orang Ansar ni. So, orang pergi sampai-sampai rumah tu. Uh, lepas tu, sahabat tu tak ada. Isteri kata dia pergi tengah kutip buah. Lepas tu, tiba-tiba dia -tiba, orang nampak tengah tunggu tu, sahabat tu datang. Basuh buah, bagi dia makan. Lepas tu, tengah-tengah tu, dia ambil kambing, sembelih pula, masak pula untuk Nabi. Makan dengan wakil rumah. Umar. tu, dia keluar. Bukan tunggu kenyang sendiri. You know, if if, if uh, tajuk kenyang ni, eh, kalau kita katalah kita perlukan sugar or karbohidrat, the element of carbohydrate is actually in the in the air. Carbon, hydrogen, oxygen is in the air. Kan? So why not bila lapar aje kita ajar cara pernafasan yang betul. Ha. Oh. Ikhtiar bagi hilang lapar. Minta campur dalam ni apa? <laughs> hydrogen, oksigen, karbon jadi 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 karbohidrat. Tak mustahil. Allah Ta'ala berkuasa. Ashabul Kahfi tidur. 300 tahun. Tak mati. Awak oh, yang makan, ikhtiar. Ikhtiar betul lah sikit. Doa-doa, lepas doa, kena ikhtiar yang betul. Dia berdua, Ya Allah aku lapar. Lepas tu, kawan dia telefon. Eh, Mat, jom, pergi makan. Tak apa, aku tengah berdoa. Faham <laughs> tak? itu masalah dia. Ada cara Allah Ta'ala berikan penyelesaian yang bukan cara yang kita fikirkan. So macam orang tak ada anak kan? Dia cara terbaik Dia doa Tak ada yang lebih baik Sebab yang boleh kunikan anak Hanya Allah Bila sebut ikhtiar pula Mesti betul dengan cara itu Dia pergi jumpa doktor kesuburan dan telah berjaya Orang-orang pergi jumpa Buat IVF dan sebagainya kan Ambil sperm lelaki Ovum perempuan Masuk dalam petri dish Gabungkan Tunggu tujuh hari Mana yang jadi Dia buat Dia zygote Merula blastosis Jadi blastosis Dia letak implant dekat dalam Rahim Tunggu Melekat mengandung insyaAllah. So, dia, dia lebih kepada teknik betul. Apa, apa benda mungkin apa perjalanan sperm tadi tak larat dan sebagainya, kita bantu macam tu. Yalah. Bukan benda-benda pelik. Ini tidak. Ha, nak mengandung, datang ke Al-Khadim, nampak pensel dekat depan tu. pensel ni, Ustaz Husin Yi pakai, Ustaz Adli pakai, Ustaz Sekian pakai. Ha, jadi ambil uh, pensel ni, tidur, peluk sambil berdoa. Itu bongok. Itu dia tak betullah. It's not the way. You know, you want to to have something, you have to be a crack in the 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 means dengan cara, asbab the cause and the reason. Reason and cause tu mesti serupa. Buat kan kita kata ni lapar you urut nafas. Dahaga apa dahaga pergi pergi kat tempat ni tadi. Tapi tong air perlu tong air. Tak kedahlah. Dahaga minumlah. Kan? Haus dahaga minum. Jahil belajar baru betul kita kata dengan kos tadi. Baru kita kata doa tadi diga, ditambah dengan usaha. Yang mungkin Allah taklah kurniakan melalui usaha tersebut. okay. Baik. doa saja. Dia tak Doa saja tu ayat salah. Sebab doa itulah permulaan segala-galanya. Doa is the beginning of everything. Nabi pernah kata, Ana dakwati abi, ana dakwatu abi Ibrahim. Akulah doa bapa aku Ibrahim. Sebab Nabi sebelum baginda diutuskan, yang berdoa minta Nabi diutuskan di tengah-tengah Mekah tu adalah Ibrahim dan Ismail. Dalam ayat 129 Surah Al-Baqarah. Yang berdoa kan Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum wa Tuhan utuskan tengah-tengah penduduk Mekah ni rasul di kalangan mereka. Yatslu alaihim ayatika sampai kepada mereka ayat-ayat Engkau. Wa alim kita wal hikmata ajam kitab ajam mereka hikmah wa yuzakkihim sucikan mereka. Innaka antal azizul hakim kau maha perkasa maha bijaksana. Ini doa Ibrahim dengan Ismail. Nabi boleh kata, akulah doa bapakku Ibrahim. Bapakku Ibrahim doa, akulah doa dia. I'm his prayer. Akulah doa bapakku Ibrahim. Pasal doa tu permulaan segala-galanya. When you ask from Allah, apa cara Allah Ta'ala buka lepas tu, follow. Cerita Ya Allah, aku aku nak ilmu, Ya Allah sekian. Lepas tu kawan kita ajak, Mat, jom belajar. Kami dengar dekat, Khadim ada kelas, free. Tak kena bayar. So, bangun datanglah. Ni tunggu. Macam mana tak pandai dia? Hmm, bang, baguslah kawan tu pandai. Ini pandai. Ah, dia pergi belajar. Awak duduk rumah nak belajar, pandai macam mana? Uh, pelik, pelik. Tak boleh. The, cost the, and effect Allah Ta'ala akan sediakan. Starting point adalah Ya Allah, Ya Allah. Then after that, Allah Ta'ala akan buka jalan. Kan macam Musa dia lapar kan? Dia, patut tolong-tolong orang. perempuan yang, dia, apa, yang apa, dia Dia sampai madian. Dia tolong dua orang budak perempuan. Ini bukan Nasrullah Qasas. Saya cerita dia. Dia dia tolong budak perempuan tu, Lepas tu dia lapar. Daripada Mesir berjalan. Sampai ke Madian. Apa lapa dia pun duduk oh, pokok. Rabbi inni lima anzal ta'ilai min khairin fakir. Tuhanku. Aku kepada apa kau turunkan daripada rezeki. Sangat-sangat perlu. Dia datang anak budak perempuan salah seorang yang. Dia tolong tu datang. Ajak datang ke rumah. Bapak dia panggil. Sebab nak bayar. Upah. Tolong mereka tadi. Situlah makanan sampai. Doa awak. Doa. Cara datang bantuan, Allah Ta'ala saja mengetahui bentuk kedatangannya. Okay. Kalau sewaktu kita berdoa, minta pertolongan dari Allah, dengan muji Allah dengan nama-nama yang terindah. Tapi kita tak pasti akan maksud nama-nama yang sebut dalam doa. itu masalah lah. Itu salah pula. Kan macam berlaku doa, mintakan rahmat. Tapi inna ka'ain takadhun tiqam. Kau memiliki pembalasan. Tak betul lah. Kan? You want to praise somebody to ask. Kan macam orang tu. Kita minta. Kena padan dengan permintaan. Ni minta pun lain. Cakap lain. Apa hal? Kan pelik nama dia. Orang pun kata kau apa hal kan? Ha, jadi tak betul. Sebab tu kita, kita kata gandingan nama dan doa tadi kena betul. Sebab tu kena belajar. Tu yang kita kata panggil datang kelas belajar ni. Dah kelas ke 50 puluh kot. Kelas kita. Ha, kelas ke 50 puluh dah. Ah uh, tinggal lagi 30 je. 33 30, uh, 30, uh, 30 38 kot kurang. 50 classes dah tentang nama-nama Allah yang terbaik. So jadi belajarlah datang belajar. You have to know, okey? Uh, dan nama-nama yang kita sebut dan doa tu tak kena dengan doa yang kita minta dari Allah. Adakah sedemikian akan mengurangkan pahala mustajab doa tersebut? Ya, benar. Akan mengurangkan Kebarangkalian doa itu disahut. Kita panggil Hei panglima. <laughs> pada orang tu kita. Panglima garang. Apa apa? Apa? apa panglima lima bintang bagi makan orang tu. Tak dia. Kita tu oh, wahai tuan yang pemurah. Ha, kebezakan kita, kita minta something padan dengan sifat dia. Kerana Allah swt dia sentiasa dengan hamba-Nya ikut kadar hamba-Nya. Kalau kepada yang yang apa yang, yang zalim, dia adalah pembalas. Pembalas. Membalas dan juga menghukum. Tapi pada hamba-Nya yang lemah, dia pembantu dan penolong kena betul lah permintaan tadi. Jika tidak, jadi macam doa tu macam yang dikatakan oleh Arab Badui tu kan, dengan ayat Quran dibaca, dia kata ini bukan kalam Allah. Ini tak betul. baca ayat tentang apa potong tangan pencuri, tapi hujung tu, wafur rahim. Tak kena. Jadi Allah Ta'ala sebenarnya, dia, dia buka apa, dekat situ, dia azizun hakim. Dia perkasa, dia bijaksana, dia dia, dia, dia bijaksana itulah dia potong. Kalau dia pengasih penyayang, pengampun, dia tak akan potong. Ini dia suruh potong. masuk so padan dengan permintaan dan juga doa. Baik, Alhamdulillah kita habiskan dah kat sini. Yep. ada okay, sila. Okay. Karim dengan Majid. Okay, Karim ni, dia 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 bermaksud dengan pemurah, suka memberi suka memberi. Macam kita kata seorang lelaki ni rajulun karim, maksud dia memberi tanpa diminta. Majid ni, majid ni dia karim tu pun dalam majid. Allah ya. Beri tanpa diminta tu di antara ciri-ciri al-majid adalah karim. Ghani. Ha, dia dia faham tak? Dia pasal nama karim ni lebih luas. Nama-nama majid ni lebih luas. Karim tu satu sudut daripada kemuliaan Allah Taala. Sekarim tu di di lebih tepat dia maksud dia adalah memberi tanpa diminta. Pemurah. Ha dia kata pemurah. Jadi, pasal Allah Taala pemurah tu dia berikan apa saja yang diminta oleh hamba-nya. Yang tak minta pun dia bagi juga. Ha, itu maksud karim. Itu maksud dia di bawah lagi lah daripada pengertian majid sebab majid ni lebih meliputi banyak. Mana dari antara sifat Yang ada dalam majid tadi adalah karim. Dan sifat mulia Allah Taala apa yang banyak memberi berterusan memberi adalah sifat karim. Jelas? Okey, baik. Wallahu alam kita berhenti sini. Insya-Allah kita sambung kemudian pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala Muhammadin wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi